Hari ini merupakan detik yang menggemerakan dan mendebarkan bagi calon SPM tahun 2018. Kami ingin berkongsi sesuatu yang menarik di sebalik majlis penyerahan slip keputusan sijil pelajaran Malaysia SPM tahun 2018. Jom kita saksikan. Saya sekarang ialah Muhammad Adam Hafiz dari kelas 5 UIA dengan pencapaian 8A. Tahniah diucapkan. Jadi, bolehkah saudara kongsikan apa rahsia kejayaan saudara? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya saya tidak mempunyai sebarang rahsia pun sebenarnya. Tapi saya sering bertanya apabila saya tidak faham. Dan saya selalu menghormati guru, tekun apabila guru mengajar. Dan yang paling penting hubungan kita dengan Allah. Adakah saudara menghadiri kelas tambahan? Yang itu semestinya kena hadir, kita kena hadir. Kalau kita nak berjaya ni, kita memang kena hadir penuh. Jangan, kalau boleh jangan skip lah, kalau boleh. Bagaimanakah dengan dorongan pihak-pihak tertentu untuk kejayaan saudara? Yang paling golongan yang memberi gelakkan kepada saya itu ialah tentulah ibu bapa saya, guru-guru dan rakan-rakan saya. Saya sebenarnya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru, kedua ibu bapa dan rakan-rakan yang tidak pernah jemu memberikan galakan dan dorongan kepada saya untuk menjadi seorang murid yang cemerlang dalam SPM pada tahun ini. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudara kerana sudi ditempuan. Sekian sahaja daripada saya, Alia Nabila melaporkan untuk Setamat TV. Informasi memacu transformasi.